Ya, Roy. Start. Roy. Aha. Roy. Roy. Maju. Roy. Roy. Ayo start. Roy. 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 Start. Roy. Roy. Start, start. Roy. Laju. Roy. Laju. Laju, laju. Laju. Ya. Roy. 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 Ayo start. Laju. Roy. Yo, Roy. Iya, Wan. Yo. Yo. Lo. Laju, laju. Yo. Jangan duduk, diri. Yo. Siap, siap. Yo. Ayo semuanya, semuanya kena. Yo, jar. Yo, lagi. Ayo jar, fisik kau jar. Kau membawa fisik. Abang besar nih. Yo. Yo, laju, laju. Yo, laju. Laju jar. Iya jar. Ada anjing belakang laju. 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 Ayo, ingat, ingat, start dulu. Yo. Ayo. Bagus. Ayo. Bagus. Laju. Laju, laju, laju. Laju. Laju, laju, laju.